Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Doa. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله Sesungguhnya kami berhimpun pada pagi ini di dalam majlis penuh majlis Bandaraya Al-Ustar ini bagi menyatakan kesyukuran di atas segala kurniaan-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas segala nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Engkau ampunilah dosa-dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa kaum keluarga kami, dosa guru-guru kami, dan dosa kaum muslimin dan muslimat sekalian. Ya Zal Jalali wal Ikram, Engkau kurniakanlah kepada yang berbahagia Datuk Bandar Al-Ustar, Tuan Setiausaha dan seluruh ahli majlis-majlis Bandaraya Al-Ustar, serta kepada kami semua kesihatan anggota, ketenangan jiwa, kecergasan minda dan kekuatan semangat supaya kami dapat bermuafakat di dalam menjalankan tugas-tugas yang telah diamanahkan kepada kami semua. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Salam sejahtera, salam muafakat Kedah, salam satu Malaysia. Agar Tuan SU, Tuan Datuk, Tuan-tuan Ahli Majlis Kongsi Pakcai, selamat datang kepada ahli baru, Cik Bata, untuk siap pertama kali, siap penuh pertama kali itu macam khas kali, dan terima kasih semualah kepada ahli majlis yang hadir pada pagi ini. Saya ingin menyorok kembali kepada persoalan yang amat berhormati besar pada 18.17 yang menekankan muafakat Kedah, muafakat dijulang khidmat bakti ditatang, di mana juga telah menyentuh tentang dua peristiwa penting Doksan 16, iaitu kepulangan Tengku Sultan Kedah Tengku Yang Teragung dan juga pelantikan Raja Muda Kedah yang telah pun berlaku pada bulan 12 yang lalu. Dan khususnya pelantikan ni orang besar Tengku Mendahara, Tengku Temenggung dan juga Tengku Rasmana, khususnya kepada lawatan Yang Amat Perdana Menteri baru-baru ini telah pun buat lawatan ke Kedah, termasuklah sarapan pagi secara santai di gerai Medan Selera kita di Lok Merah. Di masa itu Yang Amat Perdana Menteri telah pun meluluskan secara spontan pertukaran sebanyak RM300,000 dan lain-lain pertukaran yang kita minta, insyaAllah kita akan follow up. Yang Amat Besar juga telah menekankan tentang bajet prakarsa pembangunan berterusan, termasuklah kita yang biasanya pun kita pun bajet kita juga yang kita buat untuk ni pun kita tahun ni kita banyakkan sikit di dalam pertukaran pembangunan. Khususnya ialah memacu negeri menggelak potensi, jadi tahun ini kita perlu melihat kepada program pembangunan dan perusahaan projek-projek supaya sistem delivery penyampaian dapat dilaksana seperti yang dirancangkan. Dan Yang Amat Besar juga telah menyentuh supaya kita semua dapat mengambil tindakan yang cepat dirasa win-win, supaya setiap aduan, rungetan dan segala
apa-apa masalah itu dapat diambil tindakan yang secepat mungkin, dan tumpuan kepada gerak kerja yang berkebajikan, kerja kerja mesra yang berterusan, dan perlu kepada mendayakan keperluan masyarakat. Setiap program dan projek-projek ini perlu kepada melihat kepada keperluan masyarakat. Di samping itu juga kita perlu ni sikit state dan minta supaya melonjakkan budaya ilmu dan perkhidmatan awam yang berintegriti, berwajah credibility. Dan beliau juga di pusat ni dia minta supaya dalam program-program lawatan dia lebih kepada program pengurusan secara casual, mana tak perlu sangat berbentuk formaliti, mana ini untuk melahirkan sentuhan mesra rakyat. Bila Imam Tim Sa'ad dari turun ke Padang, maknanya lebih pada sentuhan peribadi, lebih mendekati hati rakyat mesra. Tidak mahu ada sempadan atau barrier di situ. Ada sempadan antara dua protokol lah. Dia tak mahu protokol sangat. Dan Imam Tim Sa'ad juga melihat supaya mendapat kita semua nilai balik SOP penyampaian ni, dan diubah sesuai dan tambah baik untuk lebih mesra rakyat. Dan ini dia beri tempoh sebulan untuk semua jabatan untuk tengok balik pengubahsuaian sistem SOP penyampaian, dan juga minta supaya-supaya dengan sistem yang lebih cekap kepada kutipan hasil dan inovasi perkhidmatan, dan seterusnya lebih menggerakkan strategi emboss antar bajuan negeri dan persetuan. Itu di mana yang kita buat baru ni, pun Perangai Ketoroyong tu satu daripada emboss juga. Kita combine beberapa jabatan untuk kita buat di Laguna Merbuk. Diserah juga dengan agenda transformasi 50 tahun yang dilancarkan yang Perdana Menteri, harus kita hayati jugalah dalam agenda transformasi TN50. Dan untuk Menteri Besar juga melihat kepada untuk membanyakkan program syiat dan juga syariat Islam di Julang, berlaku adil untuk semua, tradisi membela rakyat diteruskan. Dan the MBSA dia menekankan tentang tarikan pelancongan bagi kegiatan-kegiatan perniagaan. MBS diminta untuk kena pasti tempat-tempat untuk kegiatan perniagaan yang berjarak tradisi. Ya, contoh dia kata macam kita buat uptown yang ada jual barang-barang antik begitu. MB tekankan begitu. Itulah antara mukadimah ataupun itipati dalam intisari dalam ucapan yang memtisak kepada semua penjawat awam pada 18.1 dulu. Jadi saya sampaikan balik kepada semua ahli majlis untuk menghayati setiap apa yang telah pun diucapkan sebenar tahun baru yang disampaikan oleh Yang Amat Ketisak, supaya kita semua ahli majlis dapat mengambil panduan dalam kita menjalankan tugas kita sebagai ahli majlis. Itu saya minta juga semua ahli majlis yang kita dah lantik sebagai area officer dapat menjalankan tugas yang lebih mesra rakyat, lebih turun padang untuk mendapat maklumat-maklumat terkini yang boleh kita selesai secara spontan. Kita selesaikan kalau yang bentuk dalam bentuk perancangan, kita bawa dalam majlis ini untuk kita bincang bagaimana penyelesaian yang perlu kita buat. Dan baru ini kita telah pun melancarkan publicity draft rancangan tempatan. Ya, harap semua ahli majlis pun dapat ambil peranan, dapat melihat draft tersebut dan perwat-watkan kepada penduduk sekitar untuk mengambil bahagian dalam jika ada komen-komen dalam draft tersebut. Boleh dibuat bantahan ataupun cadangan dalam draft rancangan tempatan kita 2035 yang kita telah berlangsung start daripada 23 hari bulan Februari sehingga dah 23 Januari sehingga 22 Februari. Kalau jika diperlukan untuk sambung, mungkin kita sambung lagi. Kalau tidak ada keperluan untuk sambung, mungkin kita hanya sebulan dibolehkan untuk sambung. Dan pada kesempatan ini juga lupa je. Kita untuk rekod, kita juga mengucapkan tahniah lah sekali lagi kepada sebagai first ni, kepada dua ahli majlis kita, Datuk Kadang dapat DSTK, Datuk Pegawai Daerah dapat DSTK kepada Datuk, dan juga Encik Khalid dapat
AMK dan juga staff kita pun ada juga dapat MK, BKN dan lain-lain majlis jika ada yang mendapat tu kita minta tanya lah sebenarnya dengan Jarod Shidi dapat juga di atas perkenaan kepada Tuan Kustan menggunakan bintang sepenuh hari Keputeraan Baginda pada Bobon ya yang ke-89 esoknya kita muska pada mesyuarat. juga penghargaan dan terima kasihlah kepada rakan-rakan kita yang telah pun memberi khidmatan cemerlang. Tapi oleh kerana itu dah giliran perkhidmatan, iaitu antaranya lah Encik Fuad Encik Fuad dengan Munandi Munandi dua orang yang telah memberi khidmatan yang terbaik, dan itu salah satu penghargaan ni perlu kita bagilah kepada ni kepada mereka berdua lah. Dan itu dah ikut giliran ni macam tu lah. Dan kita macam kita selamat datang kepada lupa nama dia untuk mengambil tempat dalam sebagai ahli majlis. Okey. Seterusnya saya serahkan kepada Tuan Esok untuk teruskan mesyuarat kita pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إليك أنت العليم الحكيم. Ya mereka Datuk Bandar, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Ahli Majlis, Pengarah-Pengarah Jabatan, Ketua-Ketua Bahagian, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, agenda seterusnya ialah mengesahkan minit mesyuarat yang lalu, yang mana mesyuarat ini telah diadakan pada 4 hari bulan Disember 2016 di Hotel Grand Plaza Medan. Jadi saya minta cadangan dan sokongan daripada ahli-ahli majlis yang hadirlah. Okay, Tuan Haji Kadir cadang dan sokong oleh apa Cik Khalid. Seterusnya yang bagi itu perkara-perkara berbangkit 410 pembayaran caj pemajuan untuk pengetahuan yang bagi itu Datuk-Datuk Tuan-Tuan dan Puan-Puan, Puan Ruby telah memohon maaf kepada kita kerana dia tidak dapat hadir pada pagi ini kerana dia ada mesyuarat MMK. Dan difahamkan bahawa kertas cadangan caj pemajuan ini akan dibentangkan dalam mesyuarat MMK lah. Kita tunggu dan lihat sama ada dibentangkan hari ini ataupun tidak. Tapi Puan Ubi maklum bahawa dia telah ada di MMK dan kertas itu adalah untuk dibentangkan dalam MMK. Betul tak wakil jawatan? Betul Tuan Masih. Akan dibentangkan dalam MMK, cuma tak pastilah sama ada akan sempat bentangkan dah kali ini atau akan datang lah. Isu dalam cas pemajuan ni simple je, iaitu dengan kaedah pembayaran cas pemajuan yang lain tak ubah, iaitu pembayaran 10% sebelum KM dan 40% KM dan juga masa building plan siap beli plan 50%. Itu kaedah. Maksudnya selang tak macam dululah. Dulu ada 10% kalau bayaran 200 ke atas, yang ke bawah tu kena bayar semua lamsam. Belanda tak ada. Dia tidak ada dia punya ceiling ataupun lantai lah. Di mana kalau dia 100,000 pun dia boleh bayar 10%, 10,000 lah. Itu yang kaedah yang dulu dia sampai di bawah 100,000 ke 1,000 dia kena bayar 1,000 terus 100%. 1,000 dulu 1,000 kena bayar terus 1,000. Mana affair tu yang ni lah kan. Sekarang ni tak lah. Dan ni kalau 1,000 pun dia boleh bayar staggered juga tiga fasa tadi 10%, 40%, 50% sampai ke peringkat building plan siap lah. Okay. So, itu aja dia punya yang kata cah pemajuan tadi Seterusnya yang berbahagia itu agenda 5.0 pembentangan kertas-kertas kerja. Kemarin dah dibentang, cuma nak masuk ESCO. Nah, SPC dah main dimaklum kemarin. Kemarin 30 hari bulan. SPC kemarin dulu. Dah. Luar SPC tak bagi ESCO. ESCO lah. Masuk ESCO. Oh, yes. Lepas tu. Okay. Ingat. Tak lambat kot. Eh, tak sampai dah. Mana boleh. Tak ingat masuk ESCO, Warta. Kan? Boleh. 3 bulan.
sebelum keluarkan kad pelajar tak boleh dibuat besar gitu. Kalau ikut tu dia kena tunggu sat lah. Ha. Pas cah pembayaran boleh. Tidak lah. Kaedah. Kaedah pembayaran. Cah tu memang pembayaran kaedah. Ya. Pemajuan kita cas. Cuma kaedah. Mana? Tadi dia ada kaedah. Kaedah dah. Dulu kaedah dia sama je. Kaedah dulu pun 10%, 40%, 50%. Cuma dulu ada satu pasal tu yang di bawah 100,000 dia kena bayar semua sekali. Itu banyak kita komplain dengan itu. Kalau kawan tu 120,000 dia, kalau kawan tu 100,000 dia boleh bayar, kalau 10% 12,000. Yang kawan jadi 100,000 dia kena bayar 100,000. Unfair lah. Kawan 100,000 kena bayar 100,000, kawan 120,000 dia bayar 12,000. Nampak tak ada dia, dia punya amount tu. Jadi yang tu kita pun itu tak apa, setuju lah. Jadi yang mana tu dia bawa balik kaedah tu, maknanya tidak ada amount tu dah. Amount lantai tu berapa ribu, kalau kita 100 ribu pun dia boleh bayar 10%, 40%, 50%. Dulu dah, dulu above the 100,000 dia boleh pasal tu. Sekarang tak dah, dia terbuka. Itu je kaedah tu je tu. Cek pembayaran, majuan kena. Sebab ni tak kerja kaedah bayaran cat majuan. Ya, ya. Seterusnya yang bagi datu, tuan dan puan, pembentangan kertas kerja 5.0 untuk mengetahuan kertas kerja 5.1 sehingga 5.6 kertas-kertas ini telah dibentangkan dan Ahli Jawatan Kuasa pun telah menerima ketetapan milik mesyuarat. Seterusnya 6.0 ucapan penangguhan pemakluman prestasi kewangan mengikut kategori tahun 2016. Ini pun kita tak bersetuju lah. Seterusnya hal-hal hal-hal lain lah. 6.1, 6.2 tindakan yang cepat mohon digugurkan daripada minit. Yang kedua, keceriaan Bandar Alustar pada waktu malam pun pun digugurkan daripada minit. 9.3, cadangan mengadakan gerai di tepi Sungai Raja pun digugurkan daripada minit mesyuarat. 6.3, yang bagi Datuk Haji Mutalib bin Harun telah membangkitkan ucapan terima kasih kepada yang mengatur bandar kerana mesyuarat penuh, mengadakan mesyuarat penuh di luar daripada Malaysia itu di Medan. Untuk makluman, 6.32, kerjasama di antara pegawai-pegawai majlis dengan ahli-ahli majlis dan jawatan kuasa perwakilan penduduk. Mesyuarat menerima maklum dan perkara ini akan diambil tindakan dan perhatian oleh majlis, oleh semua pengarah-pengarah MBS dan ahli-ahli majlis JPP dan bahagian penguatkuasaan MBS. Seterusnya, pembangunan di Kuala Kedah, untuk makluman, 6.4, daripada jurutera daerah JKR Kota Sabah dan Terap, Wakil Puan Naziah binti Ahmad, pohon majlis mengemukakan plan pembinaan yang telah dibincangkan dalam mesyuarat jawatan kuasa tetap pembangunan infra. Mesyuarat menerima maklum dalam perkara ini akan diambil tindakan lah oleh jawatan kejuruteraan. 6.5, Datuk Bandar MBS telah merakamkan ucapan terima kasih kepada ahli majlis politik dan ahli majlis ex officio kerana menjalankan konsep mufakat Kedah. Ini untuk makluman. Perkara 6.3 tu, tempat letak kereta bertingkat tu kita akan buat sains tanda tangan MOU . Kita akan tentukan tarikh, ambil tarikh MB . Dan tu dah final dah. Dan taman laut ni kita dah dah angkat kepada SPC untuk diangkat kepada Majlis Fizikal Negara. Cuma untuk peringkat awalan ni kita dah bagi kebenaran khas untuk tambun yang 5 ekar tu dulu Datuk, sebab itu kita akan buat pecah tanah. Kita nak tarik sikit perhatian yang Mak Menteri Pusat minta supaya kita dalam proses-proses perancangan puan ni, kalau benda yang boleh expedite tu, kita secara
apa ni proses secara serentak tu dapat dibuatkan supaya kerajaan penggunaan tu dapat dibuat juga senang. Sebab tu dia nak minta supaya sistem penyampaian, jadi kita buat yang tamaluk macam tu lah, kita bagi kemenangan khas untuk masuk tambun tu dulu. Kemudian sentak dengan itu juga, kita dah benar dah AKM tu untuk menyokong diangkat kepada Majlis Fizikal Negara, insyaAllah bulan 3, dan bulan 3 ni dalam untuk pengkat jantan kuasa, bulan 4 diangkat kepada Majlis Fizikal Negara yang akan fungsikan yang amat besar. Dia ni Perdana Menteri sendiri. Okay. Khususnya yang bagi Datuk-Datuk dan tuan-tuan dan puan-puan, dibentangkan minit mesyuarat Majlis Penuh Khas Bilangan 1 2017 yang diadakan pada 18 Januari untuk ketapan, dan saya nak maklum di sini ada pindaan sikit lah dalam kertas APMP khas tu 1 2017, pemakluman keanggotaan Majlis Penuh Jawatan Kuasa Tetap Lembaga Jawatan Kuasa Kecil dan Jawatan Kuasa Teknikal MBS bagi penggal 2017-2018 tim MBS. Pindaannya cuma dua sahaja, iaitu di Jawatan Kuasa Teknikal Kemasyarakatan dan Perhubungan Awam, yang mana saya sebagai pengerusi, dan juga Jawatan Kuasa Teknikal Pelesenan, yang mana saya juga selaku setiausaha MBS sebagai pengurusi mesyuarat Jawatan Kuasa Teknikal Pelesenan. Seterusnya, pelantikan sebagai ahli majlis sepun dah selesai. Senarai Jawatan Kuasa Keanggotaan dilampirkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ada nak bincang? Ada. Dia tahu saya, kita dah bertang, kita dah bincang dalam itu. Kita nak endorse je. Janganlah. Okay, terima kasih. Seterusnya, dibentangkan minit mesyuarat Jawatan Kuasa Pusat setempat MP1 2017 yang telah diadakan pada 18 Januari di sini. Pohon tuan-tuan semak sama ada boleh diterima ataupun tidak. Okey, ya. Boleh terima, ya. Maksud Datuk satu-satu je lah. Oh, yang ni kena OS. Yang ni OSC ni. Yang ni, ya. 3.1 ni. Apa je yang tadi saya kata? Yang tu. Bukan. Yang ni dah, ni kita masuk dah SPJ kemari. Amal. Ya. Ya, semua keputusan ini kita dah bincang lah dalam OSC ni. Ya, saya Islam yang sini. Yang ni pun kita dah. Ya. Yang ni pun dah lulus lah. Ya, Dok. Padanya 3.3. Yang ni rumah sesebuah kita ni dah lulus dah. Peringkat OAC tak ada masalah. 3.4 pun rumah kedai ni pun dah, kita dah bincang peringkat OAC dan juga peringkat teknikal. Dah lulus. Lulus lah. Di peringkat 3.5 pun 2 rumit rumah kembang. Yang ni tak ada isu yang ni. Peringkat teknikal pun semua dah sokong, lulus. Ya, 3.6 by unit. Pada peringkat teknikal pun jabatan semua sokong, tidak ada ketegahan. Mengikut syarat-syarat, setuju. 3.7 pun di sini tetap 7 kita. Ya. Ya, ada benda yang dia kita kena comply dan mengikut teknikal tu yang Dia SOP dia hanya 3 kali dibentang. 3 kali bentang, kalau tangguh hanya 3 kali dia boleh tangguh. Kalau tak boleh lulus dia kena tolak. Yang mana tangguh atau tolak. Mana tolak dia kena tengok dia. Cuba.
kita kena go detail sikit lah, yang AOC bukan kata sewenang-wenangnya lah. Kalau tidak ada kepuasan daripada teknikal, kita tak tangguh untuk dapat maklumat yang lebih terperinci lah. Jadi yang tak ada isu sangat dok, yang AOC ni kita dah tengok dah. Benda yang ada isu kita akan tangguh untuk dibuat engagement dan dibincang kembali dalam AOC. Baik tak? Seterusnya yang mana lah tu, boleh terima eh? Okay, seterusnya yang berbahagia Datuk atau tuan-tuan, dibentangkan minit mesyuarat jawatankuasa tetap pembangunan infrastruktur perkhidmatan perbandaran dan kemasyarakatan. Ini kita dah mesyuarat. Ali ada di bentang atas meja. Ada pin ah. Cuma tetap. Ada laman. Ada dalam file. Ada. Dari dalam ini file yang dulu tu 3.1 ni lewatnya 30%. Kelewatan 30%. Dalam ini kelewatannya 8%. Ada apa? Ada pindahan dulu. Dia ni projek ni lewat setahun kan. Sejira pasal tu rencongan yang timur pasal 2A dari Sisi Mangat Lok 7 ke K 138. Dia tak minta kan untuk dia untuk ini, isu dia adalah isu tanah. Isu tanah telah pun diselesaikan pada bulan Disember baru ni. Selepas selesai isu tanah, kontraktor telah memohon untuk diberi, memohon untuk mendapatkan EOT lanjutan masa. Berdasarkan kepada isu tersebut dan berdasarkan kepada kehendak kontrak, kita dah bagi dah EOT. Jadi selepas dia dapat EOT, dia perlu menjadualkan semula work program dia. Yang jadi engineer lah. Macam mungkin dah tadi yang Datuk, yang ni dipahamkan dari sisi teknikal, dari kontraktor dah mohon EOT sampai ke tarikh siap 1 Disember 18/1/2018. Ini disebabkan faktor pengambilan tanah yang terkendala, bukan terkendala, dalam proses tu mungkin ada, bukan di segi teknikal, di segi kontraktor, tapi di segi proses tu Datuk, proses pengambilan tanah, mungkin ada di segi proses bantahan dan perbicaraan, yang mungkin ada bantahan daripada pemilik tanah, itu membuatkan yang beyond di segi kontak dengan teknikal juga, tapi di segi proses yang melakukan perbicaraan di segi pengambilan tanah, yang membuatkan kelewatan tu berlaku di segi on physical, dia tak boleh bergerak atas tanah yang belum selesai pengambilan. Jangan mungkin itu kemungkinan yang tu. Memanglah kita akui lah, kalau tengok di sini
berlaku kelewatan sampai 1 tahun lah daripada tarikh asal. Saya nak cadangkan di sini lah supaya kita ni tengok masalah kita ni dengan masalah pengambilan tanah. Ya. Kadang-kadang masalah tadi disebabkan oleh LA yang ambil masa lama untuk kaji, ya, ubah syarat. Yang kedua, proses tanah ni memakan masa yang panjang. Sedangkan pengumuman projek tu dah dibuat. Kalau saya tengok dalam list ni, nombor satu projek ni 1 tahun lewat. Yang kedua rate max 2 tahun lewat. Yang ketiga saya tengok yang kita selalu duk bincang, yang kita bagi macam-macam apa nama ni, macam-macam isu baru yang timbul tu, macam pembangunan tapak parking 4 tingkat. Ini isu LA sebab tanah tu syarat dia parking. Bila kita nampak ni dan dia mengambil masa yang terlalu panjang. Apakah tak ada satu policy intervention yang kita boleh perkenalkan supaya pentadbir tanah boleh bekerjasama dengan bandaraya untuk kita percepatkan urusan pengambilan tanah, urusan apa nama ni, ubah syarat dan sebagainya, supaya kita hendakkan pemajuan tu jalan ikut jadual. Macam ini kita sama ya, we are business as usual walaupun kita usaha macam-macam. Saya tengok dalam kita punya infrastruktur syarat ni, macam apa nama ni, yang bangunan polis pun lewat 2 jam. Jadi kelewatan tu is normal kan. So selalu kita kata buat benda yang betul, betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Jadi yang dah lewat ni dah biasa, dah tak ada hal lah kan. Jadi itulah saya minta lah supaya kita ubah lah. Saya nak syorkan lah supaya kita ambil satu pendekatan baru tahun baru ni. Macam mana kita nak make sure projek kita jalan ikut jadual. Itulah saya tengok masalah banyak ni tanah. Jadi macam mana kita nak buat benda tu dah jadi lazim dah. Apa cara yang ada untuk kita ni? Kita di Kedah ni kita satu jabatan je, KCS je kita yang boleh ni, semua kawan-kawan ni kita boleh duduk bincang dengan cepat kan. Okay, thank you, Dok. Okay, masih Dok, tengok lah. Macam sebab tu yang dalam speech MB pun dalam permulaan Januari tu, untuk supaya lihat pada SOP penyampaian supaya mana-mana perancangan projek ini dapat dipercepatkan di segi pelaksanaan. Jadi kita pun dah dapat ambil maklum, saya ingat semua jabatan tengok balik ia punya SOP. Terima kasih Dok. Okay, Pak. Ada apa-apa lagi? Dalam ini syarat ni tak ada yang tak boleh jadi kuasa ah. Ya, macam tak tahu dah. Okey, masjid. Boleh kau nak tok? Jadi apa jadi? Jadi kita ada satu inilah reward action. Yes. Apa ni? Tapi kita nak action kan. Mungkin lepas ni buat satu task force ke antara kita boleh haji isu-isu ni lah. Okay. Seterusnya yang bagi itu tuan-tuan dan puan, dibentangkan minit mesyuarat jawatan kuasa tetap pengurusan dan kewangan. Seterusnya yang berbahagia Datuk, agenda yang terakhir ialah kertas untuk pertimbangan permohonan kebenaran merancang bagi pelan induk cadangan pembangunan bercampur di atas tebus guna laut Bandar Kuala Kedah daerah Kota Star Kedah oleh Tuan PKB Development. Cik Gani. Assalamualaikum dan selamat pagi bagi Datuk, Datuk, tuan-tuan dan puan-puan. Saya akan membentangkan kertas kerja MP4 2017, iaitu permohonan kebenaran merancang plan induk cadangan pembangunan bercampur di atas tebus guna laut Bandar Kuala Kedah daerah Kota Star Kedah oleh PKB Dewan Mesra Mahat. Tujuan kertas kerja ini adalah untuk mendapat pertimbangan majlis untuk diangkat ke Majlis Perancangan Fizikal Negara. Permohonan ini telah diluluskan oleh Jawatankuasa Perancangan Negeri pada 30 hari bulan yang lalu, dan seterusnya kita akan angkat ke MPFN lah.
inilah latar belakang permohonan lah. Permohonan telah dikemukakan pada 1 Oktober 2015 dan kita telah angkat pada jawatankuasa Perancangan Negeri untuk mewujudkan blok perancangan baru pada 27 Oktober 2015 dan jawatankuasa perancang telah meluluskan pada 15 Disember 2015 untuk mewujudkan blok perancangan barulah, blok perancangan 7. Dan perkara ini telah dimasukkan dalam pengubahan rancangan tempatan EMBAS kali keempat dan telah diluluskan dalam mesyuarat jawatankuasa Perancangan Negeri pada 12 April 2016. Dan kita juga telah masukkan blok perancangan ini disekalikan dengan CIF lah sebagai blok perancangan 6. Pihak pemaju telah mengukakan perintah perinci seperti mana keputusan jawatankuasa Perancangan Negeri supaya permohonan ini dipertimbangkan di bawah Seksyen 22-2A atau Perancangan Bandar dan Desa 1976. Dan permohonan ini juga telah diluluskan oleh mesyuarat jawatankuasa OAC pada 18 Disember 2016. Telah meluluskan permohonan ini dengan syarat-syarat teknikal dan tertakluk pada nasihat Majlis Perancangan Fizikal Negara. Ini adalah blok perancangan yang diwujudkan lah. Blok perancangan baru tu adalah blok perancangan 6 ni, CIF dan Aman Laut di sinilah. Permohonan kita cerak tentang pagi ni telah di sinilah. Itu di pesisiran pantai Kuala Kedah. Inilah plan tapak cadangan lah. Yang ni dia mengunjur daripada Sekolah Kebangsaan, Sekolah Menengah Taman Bersatu hingga ke Seri Pantai hingga ke Taman Bersatu lah. Sekolah Menengah Seri Pantai hingga ke Taman Bersatu sini lah. Dia punya kawasan dia lah. Ini adalah plan keseluruhan lah. Cadangan yang keseluruhan dikemukakan oleh pemohon. Yang ini adalah fasa 1 dan yang di ujung ni adalah fasa 1A. Fasa 2 dan fasa 3 akan dikemukakan kemudian lah oleh pemaju. Ini adalah plan bagi fasa 1 iaitu plan susun atau komersial lah, yang mengandungi antaranya kedai, apartmen perkhidmatan dan hotel 10 tingkat. Apartmen perkhidmatan atau servis apartmen 6 blok 25 tingkat sebanyak 906 unit. Dato' Musi minta mencelah. Yang fasa 1 ni dia bermula daripada oasis lah yang kita tambah sekarang untuk 5 ekar tu. Oasis tu dari jalan masuk dia lah. Jalan masuk lah. Tapi dia punya tapak. Dia tak mula daripada oasis. Jalan masuk dia dari oasis. Tapi dia punya tapak tu di tapak dia di sinilah. Ini sekolah Seri Pantai tu. Tapak dia mula di sini lah. Fasa 1 tu. Ini adalah fasa 1A untuk kawasan perumahan. Yang ni dia komponen dia adalah 5 blok apartmen kos sederhana 23 tingkat 900 unit, 2 blok apartmen kos sederhana rendah 20 tingkat dan 2 blok apartmen kos rendah 19 tingkat. Dan lain-lain kemudahan awam lah, termasuk masjid. Ini adalah justifikasi pemajuan lah. Saya telah senaraikan 7 justifikasi lah untuk pemajuan ni lah. Dan seterusnya saya bentangkan lah untuk pertimbangan majlis ke atas permohonan ini untuk pertimbangan jawatankuasa perancangan negeri dan seterusnya diangkat ke Majlis Perancangan Fizikal Negara. Sekian, terima kasih. Yang mana Tok, yang ni kita dah bentang dah kemarin kan, untuk yang dua fasa ni kan, 30 bulan, 30 bulan. Biasanya 30 bulan untuk pada saatnya JPN telah bersetuju untuk diangkat kepada Majlis Perancangan Negara ini. Kita masuk baliklah untuk endorsement pada peringkat majlis ini untuk diangkat kepada Majlis Fizikal Negara. Kita pulang pada Majlis Fizikal Negara, tapi selalunya Majlis Perancangan ini apa yang kita dah go in detail, kita tengok akan diberi makluman satu diusahakan JPPD yang akan membentang di paper ni, dan MB sebagai ahli akan turut serta dalam jangkauan Majlis Fizikal Negara.
ini terpulang bentang kepada datuk-datuk nak untuk buat endorsement dan persetujuan berkaitan untuk angkatkan paper ni seterusnya kepada Majlis Fizikal Negara. Dia dah masuk jatuh kuasa dulu kan Puan? Akan masuk jatuh kuasa kawal selia dan kemudian dia akan masuk ke MPFN. Ini kita masuk ni untuk yang tadi lah, pasal 1 dan 1A. 1A. Kalau 1, 2, 3, 4, 1, 9. Tapi untuk yang first stage ni ialah untuk berkurang 49.16 ekar, itu yang yang bertanda tu. Yang tengah-tengah tu tak ni lagi. Kalau masuk tengah tu 129 lah. Yang tu dulu yang ditumpukan. Yang ni yang telah pun dia, yang pertama tu kita bagi 5 ekar untuk masuk tambang tanah dulu. Dan pelancaran depan ni ni pun telah pun dibuat oleh Yang Amat Besar di KL baru ni lah. Apa-apa Datuk-Datuk nak tanya? Ya, Datuk. Laporan EIA report ya. Dia ada di bentang ke tak? Dia kena untuk sentak untuk pergi ke Majlis Fizikal Negara, dia kena buat laporan EIA. Faham tu kan? Puan? Ya. Difahamkan memang dia perlu sediakan lah. Semua-semua tu maklumat yang teknikal dia diperlukan, memang dia kena sediakan. Itulah macam tadi macam yang bagi Datuk cakap tadi, selalunya MPFN cuma menasihatkan sajalah, yang on the technical part tu dia dah serah pada OAC untuk tengok lah. Saya punya concern 5.2, permohonan ini telah dikecilkan daripada 123 kepada 49 ekar. Adakah ianya masih perlu mengikut Seksyen 22 2A Akta 172 untuk mendapatkan keputusan MPFN? Mohon pertimbangan majlis. Maknanya perlulah kan? Akan untuk membentang kepada Majlis Fizikal Negara. Sebab yang ni, sebab dia ada tambak laut. Bila tambak laut, dia akan menyebabkan berlakunya keluasan tanah kita di Fizikal Negara tu, dia akan berubah. Lepas tu sebab dapat maklum pada Fizikal di Plan Malaysia, dia berubah, dia tambah tanah tu. Jadi kita kita ambil pendekatan tu elok dimasukkan Majlis Fizikal Negara. Datuk cerita ke tambak laut ni sensitif tu. Tapi yang saya concern ni ialah bila penambahan pembangunan macam ni, dia akan merubah lanskap politik di Kuala Kedah ni. Adun apa ni yang berhormat Kumar Hutan lah ni, kena tengok betul-betul ni ya, yang main ni semua Lu Haifeng punya 25,000 Cina apa ni, kaum Cina daripada China akan datang. Dia kata 2.5 juta 25,000 orang daripada warga negara Cina akan duduk di sini ni. Itulah yang kita tengok EIA impact social, kesan kajian, kajian kesan social pada masyarakat situ lah. Lama-lama hapus ya kawan-kawan kita yang duduk di sini kawasan ni tu. Kepada Majlis Fizikal, dia akan fizikal, dia tengok semua, kita maklum eh. Iski physically on the macam tadi lah, plan apa ni, fizikal peta Malaysia negara akan berubah, and then the peta kependudukan pun akan berubah. Jadi sebab pendekatan saya rasa elok kita bentangkan pada exco, exco akan exco kita naik kepada fizikal, fizikal lah. Ya, pertambahan pendapatan yang majlis akan dapat daripada penambakan laut ini dan juga hasil daripada cukai taksiran baru yang akan kita dapat daripada projek ini. Maklumat ni saya ada nak unjuran. Bagi perumahan kita akan dapat lebih kurang 1700 unit apartmen lah. Kos sederhana dan kos sederhana rendah. Dan juga kita ada servis apartmen 906 unit. Dan kedai pun kita ada ada lebih kurang 200 unit lah. Kedai kedai untuk di untuk, untuk cukai pintu dan sebagainya, lesen dan sebagainya. So, adakah partner apa ni, rakan kongsi projek ni pun sama hebat macam di Forest City tu? Semua apartmen belum buat jual dah, laku dah, maknanya nilai harga nak jual itu pun dah habak dah. Ini RM3,000 per square feet. So sorry, Malaysia, Singapura not for you. Di Forest City yang kawan kita duk buat tu di apa, di Johor tu, di tambak laut tengah laut tu,
dia punya tu habaq lah. Saya punya memang bukan murah-murah, saya jual mahal. Untuk Malaysia ada 1-2 sikit-sikit je ada. Jadi adakah kesan yang sama akan berlaku dalam konteks ini kan? Ya, yang tambak laut ni dia selagi tidak lulus, maknanya dia tidak ada deal lagi lah untuk tawaran jual beli secara bentuk rasmi. Tak rasmi tu beyond saya punya pengetahuan. Tapi kalau ikut peraturan dia, sebelum kebenaran diberi, maknanya tidak boleh berlaku apa ni deal untuk jual beli lah. Sebab yang ni belum tentu benda tu nak lulus sekejap. Mana untuk proses tawaran harga berapa semua tu, mana dia tak boleh berlaku tu. Dia selepas dah kebenaran bancang, besok selepas kita pun dah warta 2035, kita akan buat keputusan rasmi, barulah masa tu barulah pihak pemaju ini akan membuat deal untuk tawaran penjualan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Datuk Bandar, Datuk-Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang sama sekalian, syarat menjadi penuh yang hari ini ni sangat bermakna kerana dia pertama, yang pertama kali saya main. Tapi mungkin sebelum ni pun dah ada program syarat. Tapi saya tengok dalam cabaran tahun 2017 ni nampaknya sangat sangat getir lah, dari segi landscape ekonomi yang kita tengok. Kadar KDNK pertumbuhan pun nampaknya diturunkan daripada 5.3 kepada 4.7, dan saya jangka akan diturunkan lagi sesuaian dengan apa ni, keadaan ekonomi dunia. Jadi bukan masalah Malaysia ni, masalah dunia. Satu dunia pun hadapi cabaran yang ini, maka kita pun tak terkecuali daripada menghadapi masalah yang itu. Jadi dalam kita menguruskan Bandaraya Lostock ni dengan 40,000 inhabitant, kita sekarang ada berapa ramai penduduk tu? Dulu kita ada 40,000, masih 40,000 ke? Kita dalam kita nak pergi ke arah tu, maknanya kalau tengok dari segi finance, kita prepare bajet kita sebanyak 74.5 juta untuk bajet tahun 2017. Mungkin kita kena mempertingkatkan lagi usaha kita ke arah penambahan pendapatan selain daripada cukai taksiran. Pada hari ini cukai taksiran 50% saja daripada yang kita ada, dan kita berharaplah kita kena teruskan usaha untuk nombor satu, kawalan kos operasi dengan perbelanjaan berhemat untuk menurunkan kos kita, dan yang kedua untuk cari cara-cara baru untuk meningkatkan pendapatan kita lah. Dan saya puji tahun lepas kita berjaya dapat satu lesen solar farm di mana kita sewakan bumbung sahab berdana tu. Dan usaha-usaha ni harus kita pertingkatkan. Sebab apa? Negeri Kedah ni merupakan negeri yang mempunyai sinaran matahari yang paling tinggi di Malaysia, dan seharusnya kalau boleh kita minta Bandaraya senaraikan bumbung-bumbung kita yang ada. Kalau tanah ni ikut susah, tapi bumbung pun orang minta, orang nak sewa dah ni tu. Jadi senaraikan kita punya bumbung-bumbung supaya kita boleh sewakan, tawarkan kepada ni. Saya nak syorkan supaya kita buat satu kunjungan hormat kepada pihak berkuasa di Suruhanjaya Tenaga di Malaysia, dan kita tawarkan apa yang kita ada untuk disewakan kepada pemaju-pemaju solar yang ada ke depan. Ini tak ada masalah, ini senang itu. Apa itu yang kedua yang saya tengok di Alustang ni ialah dari segi peluang-peluang pekerjaan. Saya tengok yang kita punya yang paling senang sekali yang kita boleh bagi peluang pekerjaan ni ialah kepada parking attendant lah. Ya, saya tengok ada peningkatan lebih jauh, lebih baik daripada sebelum ni, di mana warga Bandaraya Lostock ni hanya duduk je tengok je, all in collect, private sector collect. Tapi hari ni bila kita sendiri terlibat, kita sendiri bagi peluang untuk dia bekerja dengan kita tu, nampaknya ada sumber pendapatan yang boleh digunakan untuk belanja di dalam isi rumah dan dalam keluarga-keluarga di dalam Bandaraya Lostock.
dari segi apa, jurang perbezaan pendapatan antara miskin dan miskin bandar dan juga yang berpendapatan M40, saya tengok jauh masih lagi besar jurang tu. Saya harap dalam kita Bendaraya Al-Ustaz ni, selain daripada ketangkasan Datuk Bendara dalam menangani isu-isu perbandaran seperti jalan, parit dan sebagainya, kita perlu ada satu lagi mekanisme untuk melihat kualiti hidup. Kualiti hidup maknanya peluang pekerjaan, keceriaan kehidupan yang kita dah ada, tapi kita perlu perkemaskan. Ialah bila ekonomi, king ekonomi itu menguncup. Jadi bila kita kata kalau tasik tu, dalam tasik tu kita nampak semua ayak cantik, syok. Bila ayak tu, tasik tu kering, tin karat, paku karat, semua kita nampak. Jadi untuk mempersiapkan kita menghadapi cabaran itu, kita kena siapkan, persiap perkemaskan dengan pendapatan kita, pengurangan kos kita, dan juga menyediakan peluang-peluang pekerjaan yang lebih banyak, lebih ramai, supaya boleh dinikmati oleh kita punya warga Bandaraya Al-Ustaz. Selain daripada itu, saya dah cakap banyak kali, tapi kali ini nak cakap sekali lagi berkenaan dengan penglibatan agensi-agensi lain. Macam kita di Bandaraya Al-Ustaz ni, macam industri ni satu perkara yang macam luar daripada jangkauan kita, tapi kita jarang pernah tengok satu kolaborasi Bandaraya dengan Maida. Umpamanya Maida ni dia bertanggungjawab untuk bawa main investment, kita kurang engagement dengan Maida. Kita pun boleh tawarkan taman-taman industri, sebab kita perlu tengok peluang pekerjaan. Yang kedua, NCIA. NCIA ni saya tengok, saya terlibat secara langsung di polis, bukan main, banyak lagi yang turun di Cuping. Dia kata note center Cuping dia bagi, Rubber City pun dia turun tolong sama buat main grant daripada duit daripada federal masuk sana. Tapi dia main lalu kalau start ya, pergi penantara Rubber City tu. Jadi kita nak kena cap lah, kita nak kena make sure kita dapat rebut sedikit daripada yang nak pergi ke penantara Rubber City tu. Singgah kot ni pun kenalah jalan, kena besar sikit, kena elok sikit, dan yang itu kita kena bagi perhatian lah. Satu lagi, public transport yang saya selalu dapat komplain ya. Public transport ni maknanya hari tu, 2 tahun lepas kita ada daripada rapid my bentang paper, tapi lepas tu dia sengap gitu je. Saya ingat ini kita kena perkemaskan lah. Kalau lagi baik, kalau kita boleh adakan electric bus macam Melaka dah ada, Selangor dah ada. Jadi Bandaraya Al-Ustaz ni kita kena sediakan satu lah yang lebih sesuai untuk kita punya apa ni, warga Al-Ustaz, untuk commute dari satu point ke satu point. Dulu dalam rancangan RT kita kata kita nak buat tram dan sebagainya, tapi dah 10 tahun saya tak nampak satu usaha ke arah tu. Tapi kalau ada bus ni, kita kena revive balik lah bus mini, electric bus dan sebagainya. Dari segi riadah ni, saya tengok kita banyak buat naik basikal malam-malam. Naik basikal tu tahniah lah tu, Datuk sendiri pun turun terlibat tu, bagus. Ni sebelah-sebelah besok PM nak main, kita nak kayuh basikal lagi dengan PM dengan MB ni. Tapi saya tengok kita kurang nak buat. Dulu saya selalu buat kejohanan bola sepak. Bola sepak ni libat banyak lagi belia-belia, pemuda-pemudi dan sebagainya. Saya nak syorkan lah supaya tahun ni kita buat lebih banyak kejohanan bola sepak. Kita buat piala Datuk Bandar pun boleh. Kalau kerap sangat bola, piala Datuk Guntur pun boleh. Datuk Fitri pun boleh. Datuk Kadiak lah, popular lagi kan lah. Datuk Sa'ad Lili. Kita boleh, kita libatkan nama-nama tu supaya dia jadi sinonim. Di sini ni bukan saja dari segi pendapatan dan kerja, dan kita juga ada aktiviti sosial lah, LA21 yang kita buat dulu tu, kita boleh pertingkatkan dari segi penglibatan golongan muda di dalam membuat keputusan kita ni. Kita ada banyak, dulu kita selalu orang sebut uptown dan sebagainya. Tapi saya ingat trend uptown ni dah berubah tu. Saya rasa kita dah pergi tengok di Kuala Lumpur macam mana food truck menjadi satu trend untuk dia kata the millennial generation. Dulu kita ada Gen Y, Gen X. Sekarang ni dah ada Gen Millennial. Dalam Gen Millennial ni, saya ingat kita kena buat satu paper, satu persediaan yang lebih rapi lah, untuk menyediakan satu prasarana untuk food truck. Sebab last minggu lepas saya ada kawan daripada CGC, Credit Guarantee Corporation. Dia tengok gambar kita dua makan di food truck tu. Dia kata, you majlis lah. Saya kata, you ada tak group food truck? I nak bagi loan lah. Sebab CGC, Credit Guarantee Corporation, dia bukan bank. Dia pun ada dapat bajet daripada federal government untuk dibagikan kepada belia-belia yang food truck ni. Dia nak cari tak jumpa. Jadi dia tengok ya, kita punya Facebook, kawan-kawan banyak. So dia pun beritahu supaya kalau ada, mai kita nak bincang lah.
Jadi kita belum buat susulan daripada lawatan kita ke DBKL lah itu tu. Saya ingat kita kena tengok dengan serius lah. Ada peluang perniagaan dan ada peluang untuk pelancongan. Kalau dulu uptown, everywhere pun uptown, tapi now the trend is food truck. Nah, jadi kita masih rendah, kita yang paling betul adalah food truck. Dan satu lagi saya terima komplain ni berkenaan dengan apa ni, sadar ni lah tu. Ya, sadar. Dalam sadar ni seluruh negeri Kedah ni ada yang bagus, ada yang kurang bagus, tapi yang lebih ketara sekali ialah bila bau-bau ni ayak tak ada di kawasan taman rakyat. Jadi yang tak ada di taman rakyat, bila ayak tak ada di taman rakyat, orang kata YAB buat apa? Ha, jadi itu kita kena jagalah. Maknanya kita dalam benda raya kita ada jalan protokol, kita ada kawasan protokol lah. Jadi saya ingat tempat-tempat yang macam ni dah sensitif dan kita kena pastikan ya. Walaupun apa ni, yang berhormat Datuk Mutalib pun duduk kat situ tu juga, dia pun faham, tapi saya kenal kalau dia pun naik lagi dia kata nak selesai masalah dia. Tapi saya yang tahu ni, saya ingat kita dari segi bahagian kejuruteraan kena mantapkan kita punya jentera kita supaya kita boleh solve problem ni. Masalah dia senang je, water pump not functioning. Jadi oleh kerana tak ada, kita pun tak communicate dengan mereka, mereka pun tak communicate dengan kita. Jadi kita tak tahu. Last kali jadi isu. Ha, jadi kerja kita ialah menangani isu. Isu air ni isu yang besar. Di Selangor pun boleh tukar gambar pasal air. Jadi kalau di sini ni kita kena hati-hati dalam kita menangani isu-isu air ni, sebab orang boleh panjangkan isu tu kepada yang lebih besar dan sampai di out of our coverage. Dan saya nak tambah satu lagi berkenaan dengan ekonomi ni ialah digital economy. Saya rasa kita di sini ni digital economy ni kita sangat sangat rendah kita punya penetration. Walaupun kita ada, kita punya dalam kita punya UTC kita dah ada dah. Kita dah ada dalam UTC digital economy, tapi masih kurang. Namanya high speed broadband. Saya ingat ni bandaraya kena campur tangan lah. Sebab kita punya internet speed is still very low. Jadi kita kena buat sesuatu, negotiate dengan TM ke, dengan Maxis ke, buat main satu satellite dish yang besar tak atas bumbung UTC ke, buat toll main, distribute, disperse, discharge kita punya internet ni supaya dia jadi satu macam punya wabak yang baru dalam internet e-commerce build yang baru ni. Macam sekarang ni orang tak cakap IT dah, orang cakap IoT, Internet of Things. And then Facebook, kita ada Jack Ma dan sebagainya. Mungkin kita kena panggil company macam lelong.com to come here give a talk. Maksudnya kita sendiri kena jadi platform, kita kena main peranan lah. Kalau dulu kita kata kita biar NGO lead this kind of activity dengan muda-mudi ni, tapi kita kata nampaknya slow. 2016-17 dah kita lepas tangan, tapi nampak kurang berjaya. Kita kena panggil MDEC, Malaysia Digital Economy Corporation, main sini, duduk dengan kita, bincang, dan kita macam mana kita nak launching pad di sini. Di Kedah ni kita bandar raya, tapi penetration kita ni agak rendah. Dan orang di Kuala Selangor, Sabak Bernam, Sekincang, Si Jangkang pun boleh jual keripik kepada dunia. Kita takkan tak boleh buat satu karah, jual ekspor karah dalam online. Kita ada, tapi tak dapat kita tak dapat nak cari bakat-bakat ni pupuk, dan kita tak dapat nak naikkan mereka punya peluang perniagaan online tu di Kedah. Jadi bila tak ada tu, jadi kita selalu mandor ke belakang. Saya yakin kita bukan macam tu, tapi kita kena ada usaha mencari bakat-bakat ni, dan kita kena tonjolkan mereka ni. Macam mana saya selalu ditonjolkan oleh Teraju untuk tunjukkan kita boleh, SME boleh jadi corporate. Macam tu lah juga kita kena cari satu champion, mungkin MDEC ke, untuk dia ketengahkan apa benda yang perlu dia ketengahkan, supaya kita dapat satu ikon ataupun model daripada bandaraya Lok Sutak boleh kita gunakan. Dan yang satu lagi, sekarang ni trend dalam dunia sekarang ni, people talk about green technology, people talk about carbon footprint, carbon intensity dan sebagainya. Yang ini pun saya nampak kita tercorot lah. Kita kalau nak kata lampu LED itu satu benda, but that is not apa yang saya nak bagi tahu.
kalau kita jaga kebersihan kita apa, itu pun green technology. Kalau kita banyak buat recycling 3R, itu pun dah green technology. Jadi kalau kita tak mampu nak bersaing dengan negeri yang ada banyak akses pada fund macam Melaka, macam Penang dan Selangor, kita boleh guna teknik lain yang kita boleh. Jadi kita, saya ingat kita kena bagi perhatian sikit lah. Sebab trend itu yang saya ajak kawan-kawan semua, kita kena pergi tengok satu bandaraya di Jerman, nama dia Freiburg. Di bandaraya Freiburg ni dia punya income, dari income tu daripada green technology jauh melebihi daripada pendapatan daripada hasil cukai pintu taksiran. Ini kita kena tengok. Dan saya ingat agak tu dulu, dan saya cuma nak raise satu isu je dalam ucapan apa minit mesyuarat Datuk ni. Masa itu masa Raja Muda, Tuanku Raja Muda titah dekat Datuk tu berkenaan dengan apa waris Francis Light tu dengan Siti Zubaidah yang menikah ada di Adelaide tu. Saya ingat yang ni pun kita kena buat usaha dengan lebih tersusun Datuk. Kalau kita cakap je minit mesyuarat tak jadi. Jadi kita kena buat satu jawatan kuasa ke, buat satu apa tu focus group untuk bincang tentang history. Ini ialah history, Royal Asiatic History of Kedah. Jadi kita punya apa ni, kita punya salasilah keturunan Sultan Kedah ni dah berjaya di Adelaide. Jadi itu yang dia kata kita kena buat bandar berkembar dan sebagainya, dan cari salasilah dia supaya kita tahu. Macam di Australia memang ada satu pulau yang dalam pulau tu semua orang Melayu Islam lah. Cakap Melayu tu nak menikah dengan orang bukan Islam, dia kata dengan payah. Yang kalau kahwin yang macam Australia ni semua tak lama cerai. Kahwin sama dia village dia, okey. Ni saya pernah pergi ni makan ni kan, layan macam orang Melayu lah. Memang betul lah. Itulah saya beritahu tu. Jadi kebetulan kita cerita pasal Datuk tersebut Raja Muda ni titah tuanku tu. Jadi kita kena usaha buat satu ni. Mungkin Cik Bukhari kah boleh buat satu unit apa tu Royal Asiatic History of Kedah dalam kita punya bandaraya. Cari-cari-cari tapi kita pergi tengok lah tu. Sekian lah tu, takat tu dulu. Banyak ni nak cakap ni. Lain kali saya cakap. Cerita tak ucapan Datuk ni. Dua benda. Saya ingat yang Datuk cakap tadi, saya ingat kita kena tubuh komiti lah yang berkaitan dengan Jemelilia Putera tentang usahawan and then dan high speed broadband IoT. Saya ingat kita lantik terus bagi Datuk Inderi jadi pengerusi. Nah, biar kita bentuk satu jatuh kosong. Kalau saya ingat kalau saya sendiri no idea yang lebih advance. Saya ingat Datuk sendiri kata, saya ingat kita lantik, kita tu pun satu jatuh kuasa. Biar tak pun kita kena push lah. Tak bagi Datuk ni pun Datuk lebih open minded. Saya ni dah bukan kata ni bukan nak ni tu. Saya ingat lebih yang berubah. Setuju tak tu? Kita boleh tengok satu tu, tengok balik lah mana bincang tu. Untuk kamu dengan kita paper and then what is kan kita. Tak ni kita proceed ni. Saya tak mau benda Datuk cakap ni kita tak Datuk lontak tetapi orang yang lebih sesuai ni what is the idea yang Datuk in mind dalam minda Datuk tu boleh diterjemahkan dalam bentuk writing dan juga dalam pelaksanaan di segi perancangan dan juga pelaksanaan. Saya ingat kita tubuh satu komiti. And then yang ni Twin City ni saya dah terima di saya akan buat paper untuk bentang ni secara formal dan angkat pada state sebab ni akan jadi state matter. And Raja Muda pun tanya apa ketiapun ni, saya dapat dah penulisan tu daripada Datuk Syarif. Saya dah tengok, dah go through kemarin nak buka file dan dia juga saya tengok dalam bentuk dalam English version pun saya dah dapat. So dengan mungkin next meeting saya ingat kita buat satu paper ringkas untuk kita ambil langkah pertama dulu untuk kita benda ni sebab perlu juga lah, macam Datuk tadi benda ni pun idea daripada Duit Tambahan Raja Muda. Dia mention kat saya Abu ni dan dia peringat kat sekali lagi masa buat lautan dia pun. Jadi saya take note supaya benda tu penulisan sejarah ni saya contact the right person lah, Datuk Syarif. Dan juga saya tengok dalam saya juga ada kawan ambil dalam satu perlibatan dalam English version pun dah saya dapat. Ingat lepas ni kita akan cuba tengok lah tu. Terima kasih tu. Yang lain Datuk Mat, okey dah, banyak dah. Bos. Ya Datuk. Ya. Salam sejahtera, salam muafakat Kedah, salam Kong Hifat Chai. Saya di sini ingin membawa suara dari masyarakat Cina. Hanya satu saja. Mereka mengucap ribuan terima kasih kepada Datuk Bandar sebab tahun ini kita sempena Tahun Baru Cina ada majlis pasang tanglung, pasang ucapan sambut raya macam-macam. Benda-benda ni sebelum ni tak ada.
So depa ucap limang terima kasihlah kepada Datuk Bandar. Terima kasih juga kepada MB ya, sebab ini hasrat MB supaya mesra PBT mesradakan diri rakyat. Kita pun kita fikir sebab kita buat macam ni pelbagai ni, kadang-kadang orang kadang pandang negatif, why kita bagi, tapi sebenarnya ini pun kita pulangkan balik apa yang rakyat bayangkan kita. So walaupun ada sikit pembelanjaan kita buat peluang, tapi inilah hasil daripada kita buat cukai, kita pulangkan sikit untuk menggembirakan rakyat, kita buatlah. Dan ini pun sebagai satu daripada program yang boleh attract pelancong bila kita buat macam ni. Walaupun ini the stage one, mungkin next dia bila ada orang dah main sini untuk tahun ni, tahun depan orang tengok dah, bila raya Cina Pacai, ada kita buat lampu tamu, mereka boleh tengok. Ini sebagai permulaan kita buat dulu. Jadi bila ada benda tu akan menjadi rasmi, akan jadi setiap tu kita buat, mana orang akan dapat lah. Ini pun idea tu juga yang bincang. Saya pun ambil pendekatan yang MB minta supaya kita lebih pada mesra rakyat, mendekati rakyat, PBT di hati rakyat. Itu yang kita cuba dekatkan majlis bandar kepada rakyat. Terima kasih. Ya, selamat pagi Datuk. Saya juga ingin mewakili Persatuan Penduduk Utama Laguna Mas nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk kerana sudi hadir dalam gotong royong muafakat Kedah tu yang baru berlangsung. Jadi mereka nak ucap terima kasih Datuk. Saya sorry tak pergi, tak dapat pergi ke majlis hajaman rumah terbuka yang buat. Memang saya nak pergi pun dah siap dah, tapi alas minit tu saya rasa tak sedap sikit badan, so saya tak pergi lah. Kalau pergi situ pun tak apa-apa ni sesuai. Saya minta maaf tu dengan cara lah. Saya memang nak pergi pun, memang nak ikut MBB sebab dia fahamkan you pun dah atok eh. Tak dapat ni. Masih lah kawan-kawan semua ahli majlis pergi tu kemur ke dia. Boleh kau no? Cuma saya tengok rumah tu, saya agama saya tak ada. Itu saya minta maaf. Memang saya asyik, memang belum nak pergi pun. Dah bawa nak salin pergi lah, tapi last minute tu tak dapat. Okay, message je. Mr. Sorry lah. Apa ni? You kena ucap ni. Saya nak tengok nama dia. Sinapan eh. Sinapan dia first word you. Sinapan anak lelaki Malikam. Welcome to the Majlis Penuh, and then kita nak dengar you punya voice. Salam sejahtera dan salam Bapak Kedah. Saya pertama kali menjadi ahli Majlis Bandaraya Alustak dengan sokongan daripada Presiden MSC Kebangsaan, iaitu Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Subramaniam, dan juga pengurusi MSC Negeri Kedah dan sekaligus Kom India. Hasrat saya di sini untuk menjaga nama baik Majlis Bandaraya Alustar ini, sebab saya adalah seorang pekerja rendah awam dulu sebelum pencin menjadi penyelia dan sekarang sampai ke tahap yang tinggi sebagai ahli Majlis Bandaraya Alustar. Dan saya bagi terima kasih kepada semua dan teruskan channel. Saya mau sokongan daripada semua ahli majlis dan juga Datuk Bandar semua perjuangan saya. Terima kasih. Ya, Majlis Bandaran ya? Ya. Oh, masya. Tahniah lah, tahniah. Terima kasih Datuk. Satu daripada potensi yang cemerlang lah, yang bergerak eh. Daripada diri pelaksana menjadi penggubal dasar. Dulu pelaksana, sekarang penggubal dasar. Maknanya you akan understand what is the policy apa semua eh. Okay, tahniah sekali lagi ya, Cik Senapan ya. I hope you akan mengambil peranan yang penting juga lah untuk mewakili semua, not the Indian saja. Dan you pun juga telah dilantik sebagai area officer gambar ganti yang apa ni Mohdi nanti kan. Saya pun dah buat keluar surat dah supaya you sebagai area officer ya. Masih Cik Senapan. Okay, back to the sebelah kiri tuan. Assalamualaikum yang dihormati Datuk Mursi, Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Bagi pasukan polis diraja Malaysia, alhamdulillah pada tahun 2016 yang lepas kita mendapati bahawa daerah Alustar secara keseluruhannya mendapati kadar jenayah indeks petunjuk jenayah petunjuk menunjukkan penurunan. Walau bagaimanapun, isu-isu kecurian motosikal, isu-isu pecah rumah, isu-isu penagihan dana masih lagi di tahap yang begitu membimbangkan. Bagi tahun 2017, fokus utama Ketua Polis Negeri dan juga Ketua Polis Daerah Alustar sendiri memfokuskan kepada isu penagihan dadah, pengedaran dadah, isu-isu mak rempit,
dan juga isu-isu pecah rumah. Dan saya mengharapkan supaya dalam platform ini, antara perkara yang boleh kita sumbangkan ke arah pencegahan jenayah ialah berkenaan dengan infra. Pembentukan infra mestilah selaras dengan kaedah pencegahan jenayah yang dikatakan ataupun yang dikenali sebagai CEPDET, Crime Prevention Through Environmental Design. Kalau pihak majlis nak buat jalan, mesti memikirkan bagaimana kejadian jenayah ragut itu tidak boleh berlaku. Kalau membina kawasan taman permainan, mestilah memikirkan adanya cermin-cermin keselamatan dan sebagainya. Dan sebagai kata opinion daripada pihak polis kepada pembangunan yang bakal kita laksanakan dalam daerah Kota Star. Dan untuk makluman yang dihormati Datuk Pengerusi juga, pada 7 dan hingga 12 hari bulan nanti, kita menerima kunjungan daripada Bakti, dan juga PM sendiri pun dijangka akan turun ke daerah kita ini. Dan pada tarikh ini juga ada beberapa event yang mana telah pun mendapat permohonan kepada kita, kunjungan TUN sendiri ke daerah Kuala Kedah, dan juga satu lagi perlawanan bola sepak di antara Kedah menentang pasukan Pahang. Dan ini adalah satu keadaan senario yang yang perlu kerjasama daripada kita semualah. Dan pihak polis hari ini telah menyusun atur penugasan-penugasan tersebut bagi memastikan perjalanan event Negeri Kedah sebagai host pada kali ini berjalan dengan baik, sebagai makluman pihak-pihak Datuk lah. Kesian, terima kasih. Semua saya nak tarik tadi tentang penyediaan infrastruktur yang berkonsepkan safety ni, saya ingat bagian kejutaan tu tengok lah balik lah. Kita nak dalam kita punya arti kita pun safety city masukkan tu, mana kena kalau nak buat apa infrastruktur, rojok pada polis bagi dapat advice what is dia punya terma yang boleh disupport untuk kita buat apa ni pelaksanaan projek punya infra. Masih eh, projek bermula 6 bulan, 6 bulan dah sampai kan, 6 bulan, tuan yang buat semua tahu kan lah. Bakti ni yang akan melibatkan Perdana Menteri, menteri-menteri. Program bakti ni isteri-isteri menteri dan wakil-wakil rakyat, tapi of course lah bila isteri mai, suami pun mai, sebab dia first yang the number one lah. Jadi kita pun semua terlibat lah. Okay, terima kasih. Yang berbahagia Datuk Pengerusi, saya Jabatan Perancaman dan Negeri Kedah dan Desa Negeri Kedah ingin menakamkan penghargaan dan ucapan terima kasih atas kesudian pihak embas untuk menghantar wakil ke lawatan kerja Jabatan Kuasa Landscape Negeri di ke Chiang Mai pada 1 hingga 5 hari bulan. Cuma saya ini dimohon dimaklumkan dalam mesyuarat, setelah lawatan selesai, setiap BBT perlu menyediakan satu laporan dan cadangan landscape di kawasan masing-masing lah untuk diangkat ke dalam Jabatan Kuasa Landscape Negeri berkenaan. Itu saja. Information, peringkat JPPD Negeri telah pun mengatakan satu program landscape untuk melihat apa Royal apa tu? Life Festival kebun telah masa ni. Setiap BBT diminta untuk menghantar gawai, khususnya pegawai perancis, gawai landscape. So kita hantar pegawai landscape lah pergi tengok, nanti dia balik akan bentang what is the, dia pergi tengok sana bentang balik satu paper apa pula nak buat di sini ya. Bukan pergi saja eh. Nah, yang ni kita hantar, itu program negeri, kita hantar staff kita lah. Okay, Faizal. Okay, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi Datuk Bandar, ada Datuk dan tuan-tuan dan perempuan hadirin majlis, pertama kali di sini saya nak ambil kesempatan mengucapkan terima kasih khususnya kepada Datuk Bandar dan Balai Bandaraya Al-Ustar. Di atas saya nampak keceriaan di Pokok Senar tu sekarang ni. Pertama sekali lepas mula pasang lampu colour lah, kemarin saya tengok dah mula pasang, jadi orang Pokok Senar pun nampak ceria lah sikit. Yang keduanya, terima kasih atas pembinaan tulisan Pokok Senar tu.
yang ramai dan sekarang duduk ambil gambar lah ni masa baru-baru ni Kenduri ramai lagi ramai daripada luar. Saya happy lah kita tengok bila main pokok senar ada juga lah orang boleh ambil gambar dalam pokok senar tu. Itu terima kasih kat bandar lah kerana itu perkataan yang keduanya saya nak respon tadi yang Datuk Muhammad Guntur cakap berkaitan dengan projek yang lambat yang melibatkan pengambilan tanah kan. Saya tak nafikan bahawa kadang-kadang isu tanah ni memang kalau kita tengok di mana-mana projek last kali dia blame tanah, blame tanah. Cuma saya melihat ada setengah-setengah projek yang dibuat ya, diminta dia masa kita lantik kontraktor tu, tanah tu dia pun tak memikirkan soal tanah. Saya menghadapi masalah-masalah ni. Kadang kita lantik projek tu nak buat isu tanah tak panggil bercakap lagi pun, tapi dah lantik projek ni dah bagi dah projek ni 1 Disember tahun 2000 contohlah 2014 dia jangka siap 2016, tapi tanah ni dia tak minta lagi pun. Kadang yang ini masalah agensi dengan agensi lah yang ni memang kita hadapi masa saya duduk di UPM pun kadang benda ni kita hadapi juga. Jadi bila last kali bila nak masuk tanah tak selesai pun, tanah ni bukan senang tak selesai. Dan edah pengambilan tanah ni paling cepat dia kena 6 bulan. Dia mesti kena buat pameran, dia ada borang dia tak boleh. Dia mesti ada follow dia punya akta pengambilan tanah ni. Dia tak boleh kita nak rangkau esok ini pameran esok buat, tak boleh. Dia bagilah within 1 month baru boleh. Kalau tidak tuan tanah akan sue balik kita sebagai agensi itu. Yang ni, tapi kita boleh segerakan dengan borang air ni. Borang air ni macam kita boleh buat kesegeraan. Ini satu kaedah yang diberi oleh dalam akta ni, boleh buat segera. Segera ni 6 bulan dah sangat paling cepat. Dan kita pun dah pernah menasihatkan agensi lain bila buat projek ni kena tengok tanah ni dulu. Kadang-kadang pun bagi projek tanah tak selesai lagi. Yang ni duk. Sebab bila kita masuk isu tanah, dia akan menyebabkan isu politik pula. Nak pergi roboh rumah tu, orang tak setuju. Jadi, itu cara satu lagi yang Muhammad cakap dengan dia, minta hulsat projek ni. Ini isu-isu yang kita sama-sama duk menangani lah. Saya tengok isu Red Max tadi pasal sungai, isu jalan, banyak. Tapi kalau isu yang dah selesai masalah tanah dulu, dia belum selesai. So, saya sebab itulah banyak juga yang agensi kita harap kalau kali projek tu you kena masukkan jangka masa tu dengan masalah tanah sekali. Baru kita nampak panjang sikit. Itu yang pertama. Dan yang keduanya kita juga saya pun menghadapi masalah macam proses pengambilan di pokok senar ni lambat. Kalau saya jadi private sector pun saya pun marah juga apabila saya bila orang menjemput saya kadang-kadang lambat, saya pun marah pasal kita sekarang ni dia perlukan penilaian daripada Jabatan Penilaian. Jabatan Penilaian yang ni kita menghadapi masalah sekarang ni, dan kita pun di peringkat negeri pun duk bincang juga sebab lambat mendapat penilaian daripada Jabatan Penilaian. Sangat mungkin di peringkat kita ini kita perlu buat task force. Kalau setiap projek pengambilan tu contoh cadang tadi, mungkin kita panggil buat satu unit untuk menyelesaikan masalah ni. Sebab pengambilan sekarang ni tak buat di PTG lah, dia buat di daerah masing-masing, di Kota Stark, di Pukul Senar. Sangat yang ni kita kena inisiatif lah, kita kena panggil Jabatan Penilaian, kena panggil agensi yang terlibat tu, kena panggil semua sekali. Sebab penilaian ni kita selalu yang lambat tu. Penilaian memang kita lambat. Kita tak boleh buat perbicaraan sekiranya kita dapat penilaian daripada Jabatan Penilaian. Yang ni yang kita menghadapi sekarang ni. Itu dia tu. Okay. Terima kasih Datuk Musi. Kita dimaklumkan di dalam syarat impera yang lalu, titi jambatan apa ni Alok Merah tu dah siap lah 99% kah itu, dan nak boleh guna dah. Jadi saya nak bawa maklumat daripada Persatuan Sejarah dari Kedah ni. Mereka minta saya maklumkan kepada Datuk bahawa titi tu kalau boleh mereka nak namakan nama titi Tunku Ismail. Tunku Ismail, katanya Tunku Ismail ni pernah jadi Menteri Pusat Kedah selama 10 tahun dalam masa pemerintahan apa tak tahulah, katanya itu.
Kemudian Persatuan Sejarah ni minta saya maklumkan kepada Yang Berbahagia Datuk, kalau bolehlah titik itu nak dinamakan dengan nama Jambatan Tunku Ismail tu lah. Itu saja. Terima kasih. Di bawah bandaraya, dia di bawah state, di bawah JKR. Saya ingat tuan dah ini lah take note untuk bawa benda ni kepada pekat state. Saya ambil maklum benda ni, saya akan maklum pasal JKR ni agensi pula saya nak. Kita akan maklum pada UPEN lah. Dato' Mursi, Dato' Alim Majlis, tuan-tuan dan puan-puan, ada dua perkara yang saya nak bangkitkan pada pagi ini. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada Dato' Bandar. Kerana beberapa ini saya turun padang sehari sebelum tahun baru Cina di kawasan Kuala Kedah atas nama area officer. Dan saya ucap terima kasih kerana Dato' bantu saya dari segi logistik dan pegawai. Saya juga pegawai pemuda syara pun turun, pegawai anggota majlis pun turun. Saya guna atas nama area officer. Dan kita edarkan buah limau dan pamphlet. Jadi saya nampak ini satu cara yang boleh kita dekatkan aero officer ni dengan penduduk yang dalam kawasan kita, zon yang kita jaga. Dan saya cadangkan supaya setiap aero officer nanti kita boleh adakan town hall di area kawasan zon yang kita jaga tu. Baik, kita boleh di sini boleh bantu kita tahu apa masalah yang dihadapi oleh masyarakat setempat tu, terutama sih di kawasan perumahan yang ditanya pasal jalan, kerosakan jalan, paparitar. Kemudian di masa yang sama kita beritahu juga ini jumlah cukai tak saya yang tak bayar yang tertunggak, kami boleh buat, majlis boleh bantu. Tapi jadi masa yang sama kita adakan engagement yang macam tu. Ini saya ingat kita boleh laksanakanlah di semua zon-zon yang ahli-ahli majlis dalam jagaan ahli-ahli majlis ni. Yang kedua saya nak berkaitan dengan pusat hiburan ni. Pusat hiburan ni sentiasa ada tu di masyarakat ini. Saya tanya berlaku gejala sosial, kita selalulah bincang. Dan kita dipahamkan pelesedan pusat hiburan ni di jawatan kuasa dia dipungsikan oleh Datuk Pegawai Daerah. Jadi saya minta di mesyuaratkan datang dapat pihak Datuk Pegawai Daerah bentangkan kepada kita berapa jumlah lesen yang dipohon. Dan ahli-ahli majlis pun kalau ada aduan, kita ingat kita buat secara bertulis lah, kawasan mana supaya tepat kita dapat kawasan mana, premis mana, supaya kita dapat feedback balik daripada pengurusan atau jawatan kuasa pusat hiburan ni, apa tindakan yang telah diambil oleh jawatan kuasa kekuasaan pusat hiburan dan pelesenan pusat hiburan. Itu yang Datuk Mursi Tuasi. Saya tetap tanya lah pada Datuk, mereka tengok dalam Facebook pun dah pergi melawat area pisa. Saya ingat Datuk-Datuk kita depan kita dah, saya dah bagikan allocation for the area officer 5,000 kan, untuk belanja aktiviti ataupun projek-projek kecil lah untuk 5,000. Dan kita juga dah baru ni dapat peruntukan daripada Datuk Menteri Besar Mali Bandaraya, saya dapat RM20,000, pejabat daerah Kota Start dapat RM20,000, pejabat daerah Kot Senar Tuan Nizan dapat RM20,000 kan. Saya ingat benda ni kita selaraskan supaya benda ni sebab kalau semua bandaraya nak pergi, mana kita beda lah. Kot Senar RM20,000, Kot Senar tu bagi kat Kot Senar lah. Pejabat daerah yang ni boleh kita selah balik lah. Yang pejabat Kota Start ni, yang daerah yang dah tengok kuasa mana yang boleh cover. Jadi kalau semua dari daerah pun dah RM20,000 nak cover semua Kot Senar dan Kota Start tu, mungkin tak mampu lah kita guna tu. Kita boleh buat secara penjelasan lah di segi program Tua Padang ni. Sebab program yang RM20,000 pun IMB buat ni adalah untuk program walkabout, sama ada oleh apa ni DO atau Mawadi atau Datuk Pandak secara pertabiran, ataupun walkabout dengan Menteri Besar sendiri ataupun dengan ahli majlis. Mana kita boleh turun padang lah untuk mendekati rakyat lebih mesra. Saya ingat Datuk-Datuk Tompan dah ada location tu yang RM5,000 tu, kalau nak turun padang let kontak Tuan Isu ke nak belanja yang saya RM5,000 tu. Tak ingat dah, lupa RM4,000 eh? Ada lagi ya? Saya bagi kan RM5,000 eh? Setiap ni setiap ahli majlis. Ha? RM15,000 eh? Berapa? Menteri kat ni berapa? Saya lupa.
Untuk makluman, kita buat secara ramsam lah hari pada tahun ni. Jadi kita letakkan lebih kurang 200,000 dalam 15,000 boleh kita belanjakan balik lah. Tapi sebab kita setiap ahli balis, setiap ahli balis kita beri berapa untuk sepanjang tahun kebajikan tu. Ini sebagai kuning kebajikan secara keseluruhan kita belanja, kita allocate sebanyak 200,000. So dalam 200,000 tu kita boleh allocate sebahagian tu untuk penggunaan yang program tadi lah. Betul lah. Nah, itu, itulah saya nak bagi, bukan saya nak bagi limit setiap setiap ahli majlis ni berapa ribu kita bagi, 8,000 ke 10,000, maknanya dapat tahu lah sini. Tolonglah mana kan, kita ada berapa ahli majlis kita dalam 10,000 dia bawa likit untuk semua untuk ahli majlis 10,000 10,000 maknanya dah 140,000 kita ada apa? Kita untuk yang politik politik apa? Sekarang politik ada apa? 15 kan? RM15,000, RM150,000. Maknanya ni tuan-tuan macam Datuk Muttalib turun tu, maknanya boleh belanja untuk yang ni lah, untuk program-program projek kecil kalau just kata nak apa, nak lulus. Tapi lulus tu jangan lulus kata untuk belanja, kena maklum balik lah dekat bahagian teknikal, kita nak perbik apa surau ke apa ke sikit kan, nak cat ke macam lulus RM1,000. Apa mana lah mai kat sini. Tuan-tuan boleh pergi Datuk pergi. Okey, pergi tengok. Contoh. Macam dia tak wakil rakyat ni, yang Muhammad. Okey, saya lulus RM1,000. RM1,000 tu habak dah lulus, beritahu kat kami lah. Kalau pergi bagian teknikal akan pergi bagilah. Maksudnya yang ini untuk fizikal lah. Yang dulu yang kita claim benda apa Bukhari punya department tu, yang tu boleh. Anjuran program. Program. Boleh. Untuk siapa? Pelantian program kita, contoh nak buat program perjumpaan dengan JPP kan, perjumpaan JPP kalau mungkin melibatkan sikit minuman, bolehlah menggunakan duit tu. Nah, bolehlah kalau sebab tuan-tuan akan mesyuarat dengan JPP, jatuan kuasa penyiasan dan datuk-datuk ni akan jadi fungsi dengan JPP kan, program tu sikit bolehlah, boleh kot. Nah, mana kena ikut peraturan tu lah, resit apa semua yang boleh lah. Okay lah, mana allocation tu datuk-datuk tahun depan, saya ingat tu banyak tak belanja lah. Dan ni saya ingat boleh dan dia bagi tu kalau claim macam minum bagi resit berarti boleh tu. Selain boleh lah, dia ada mungkin tuan isu kita tengok balik prosedur pembelanjaan tu, mana setiap ahli majlis seperti kita bagi RM10,000 lah untuk program luar kebab ni ya. Ok, ucapkan terima kasih banyak kepada datuk-datuk, tuan-tuan dan perempuan yang hadir dalam syarat penuh kita pada pagi ini. Kita harap apa yang kita rancang dan kita kena menghayati dari semasa ke masa, what is the apa ni kepimpinan kita sebut. Tuan-tuan kena sensitif tu lah, kena sensitif tu. Kalau kita tak sensitif dengan apa tuan-tuan daripada apa ni word daripada MB sendiri, tuan-tuan sebagai ahli majlis, tuan-tuan kena sensitif baca soal-soal, tengok apa semua. Kadang mungkin saja tak sempat. Jadi penentu kalau tuan baca sempat lepas semua, kadang MB buat kebab dia pergi sana, dia ada sebut benda-benda tu yang boleh kita ambil, yang perlu kita menghayati dan kita laksana. Jadi kita kena setonton ahli majlis yang politik especially ya, dalam kawasan bandaraya ni sendiri. Apa MB cakap bila turun macam pergi baru ni, apa dia cakap, yang tu kau boleh ambil supaya kita dapat deliver lah. Kita tak mahu benda tu tertangguh itu pentinglah. Kita duduklah ahli, itu pandangan kita sebenarnya. Di mana kita kena ambil apa yang kepimpinan kita cakap, dan kita kena ambil daripada apa yang rakyat suarakan, kita bawa sini, yang mana kita selesaikan benda tidak tergantung ya. Kes kan saya tangguhkan mesyuarat ini sekarang. Bila taufik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pada jamuan makan sebelum